Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya nak share dengan tuan-tuan cara-cara kita nak tukar kapasitor kipas shilling. Yang first tuan-tuan onkan switch, onkan switch. Okay, kat sini kat regulator kipas ni tuan-tuan pusingkan speed yang last lah. Speed yang paling tinggi, speed yang kelima. Tuan-tuan tengok kipas, sepatutnya kipas ni dia berpusing laju, kencang. Sekarang ni dia agak lemah, slow. Bermaksud dia punya kapasitor ni problem lah. Kapasitor ni dah nak hampir kong lah. Kong ni dia bawah pada dia punya kapasiti sepatutnya lah. Dia nak bawa motor kipas ni berpusing. Tukar kapasitor kipas shilling. Okay, jom. Pertama tuan-tuan matikan switch kat ni. Tekan switch, pastikan bilah kipas ni berhenti lah. Sebuah safety pun tuan-tuan. Tuan-tuan nak panjat gunakan kerusi ataupun tangga lah. Tapi untuk kipas shilling ni ketinggiannya, tuan-tuan nak gunakan kerusi, kedudukan tuan-tuan nanti tidak stabil. Lebih baik tuan-tuan gunakan tangga lah, lebih selamat. Lepas tuan-tuan letakkan kedudukan tangga bukan mengikut kipas. Okey, tuan-tuan panjat ke atas. Okey, matikan dia punya bilah kipas ni, pusing. Angkatkan tuan-tuan punya cap kipas shilling ke atas setengah. Cap ni dia ada skru. Tadi tuan-tuan boleh angkatkan, tuan-tuan boleh pusing skru. Okey. Oh, tuan-tuan punya kapasitor tentuh tuan-tuan. Terasa was-was untuk tuan-tuan nak belikan kapasitor ni, tuan-tuan yang penting tuan-tuan tengok dahulu kapasitor ni berapa dia punya saiz. Macam saya ni, saya dah biasakan tukar kipas shilling. Selalunya saya jumpa kipas shilling ni dia punya kapasitor biasanya 1.8 UF ataupun 2 UF. Untuk kali ni saya dekat sekolah, kuantiti dia banyak lah, 9 lah. Saya nak datang nak check, memakan masa bagi saya lah untuk tugas-tugas yang lain. Beli siap-siap, saya dah beli terus lah untuk kapasitor ni. Semua sekali saiz 2 UF. Okey, pada tadi tuan-tuan perlukan, tuan-tuan nak tanggalkan kapasitor, tuan-tuan gunakan test pen ataupun screwdriver tanggalkan dia punya skru. Di atas ni tuan-tuan gunakan test pen lah. Ada punya dekat sini punya skru ni jenis test pen yang lepeh lah. Seterusnya tuan-tuan ambilkan tuan-tuan punya kapasitor yang tuan-tuan beli. Kapasitor yang saya tukar ni 2 UF. Okay, test pen lepeh macam ni dan skru kat mengikat kapasitor. Jangan hilangkan, nanti tuan-tuan nak kemaskan balik semula kapasitor yang tuan-tuan tukar nanti. Tukar test pen. Okey, 1.8 UF. Okey, selepas tuan-tuan tanggalkan kapasitor yang lama, ambilkan kapasitor yang baru, masukkan semula dekat sini. Untuk kabel yang merah ni, dia berada dekat sini, berada hujung kat kolektor ni. Dia akan bertemu dengan kabel yang merah ke motor. Kabel merah berada di hujung ni, bertemu dengan kabel merah ke motor ni yang saya cakapkan tadi. Tekan skru pengikat untuk kabel kapasitor. Okey, yang kedua, ketumkan kabel yang warna hitam ni. Lepas tu tuan-tuan masukkan kat dia punya konektor. Lepas tu tuan-tuan kemaskan skru di bahagian atas. Okey, selepas tuan-tuan kemaskan kabel warna hitam ni, lepas tu tuan-tuan kemaskan semula lah dia punya kapasitor ni. Tuan-tuan pusingkan ni, masukkan dekat sini. Okey, setelah tuan-tuan selesai kemaskan pengikat untuk kapasitor, tuan-tuan turunkan cap kipas ini ke bawah. Lepas tu cuba onkan switch. Kita tengok perbezaan selepas kita tukarkan kapasitor kipas ini.
Kes kipas ni dia berpusing. Perbezaan sebelum dan selepas. Okey. Dia semakin kuat. Bunyi dia pun kencang. Okey. Itu saja tuan-tuan, kosan saya untuk tukar kapasitor kipas untuk hari ini, insyaAllah tuan-tuan. Di next video saya akan share lagi dengan tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom di awal.